Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail akan memberikan fokus kepada pembangunan golongan wanita dan kanak-kanak sekiranya diberikan mandat sepenuhnya memegang jawatan Timbalan Perdana Menteri. Tambah beliau lagi, 10 janji dalam tempoh 100 hari perlu dilaksanakan oleh Pakatan Harapan sebagai memenuhi harapan rakyat yang mengundi mereka. Menaikkan janji-janji kita yang kita janji 100 hari itu dan dalam dikata GST kita nak zero itu dan juga harga minyak di stabilkan. Habis di ada cap. Konsisten. Saya lah, which is important. Sebab kita nakkan confidence investors yang kita ada circle of elders. Beliau yang ditemui media ketika majlis menyambut pelantikan Timbalan Perdana Menteri turut menjelaskan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan mengumumkan senarai kabinet berdasarkan persetujuan kepimpinan Majlis Tertinggi Pakatan Harapan dan tiada parti yang diketepikan. PKR juga sudah menyerahkan nama dan kementerian yang dicadangkan kepada Tun Dr. Mahathir dan ia bergantung kepada beliau untuk diputuskan. Pada masa yang sama, Pakatan Harapan tiada perancangan untuk adakan pilihan raya kecil bagi beri laluan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim menyertai kerajaan.